Melaka diiktiraf sebagai antara 5 negeri menjadi pilihan utama pelabur untuk suku pertama tahun ini oleh Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, MIDA. Menurut Exco Perindustrian, Pelaburan dan Pembangunan Usahawan, Dato' Sri Abdul Rauf Yusof secara keseluruhan, bagi tempoh itu Melaka telah menerima lebih RM3 bilion nilai pelaburan, dengan sektor pembuatan mencatatkan pelaburan tertinggi iaitu RM2.6 bilion. Syarikat semikonduktor dari Jerman, Infineon Technologies, merupakan penyumbang terbesar dalam nilai pelaburan itu. 4 lagi negeri yang menjadi pilihan utama pelabur ialah Kedah, Pulau Pinang, Selangor dan Johor. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas perasmian bangunan baru Infineon di Batu Berandam yang disempurnakan Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali.